Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Denyut nadi, suara rakyat berkeman di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Hamzah Zainuddin mendakwa kononnya MP Perikatan Nasional Bersatu Iskandar Zulkarnain serta apa itu memberi sokongan kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim kerana di Ugut ada pertemuan dengan SPRM, ada pertemuan dengan itulah inilah. Tapi akhirnya Hamzah Zainuddin kena kali ini apabila Zahid Hamidi tampil memberi keterangan padu, menutup, kasih gam terus mulut Hamzah Zainuddin. Kata Zahid Hamidi, tiada pertemuan dan tiada panggilan telefon di antara Perdana Menteri dan MP Kuala Kangsar. Jadi tiada apa-apa. Tiada apa-apa ugutan, tidak ada apa-apa habuan ke janji ke tiada. Sokongan ahli Parlimen Kuala Kangsar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid kepada Kerajaan Perpaduan adalah atas pilihan peribadi. Kata Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi menekaskan tiada perjumpaan ataupun panggilan telefon daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kepada pemimpin tersebut. Kabinet telah dimaklumkan pagi tadi bahawa ahli parlimen daripada Kuala Kangsar tidak pun telefon atau bertemu dengan Perdana Menteri atau mengadakan perbincangan dengan Perdana Menteri mengenai sokongan beliau kepada Kerajaan Perpaduan tanpa beliau keluar daripada partinya. Nah, perkara ini atas pilihan pribadi beliau sendiri, katanya dalam satu sidang media di lobi parlimen pada Jumat. Okey, so tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, anda boleh layari untuk mendapatkan berita ini di apa ni, astroawani.com. Okey, jadi saya percaya memang benar Datuk Iskandar Zulkarnain, MP untuk Kuala Kangsar, memang secara terbuka, secara jujur dan ikhlas sendiri mahu menyokong Kerajaan Perpaduan atas alasan yang terpuji, atas alasan yang sangat-sangat nobel, yaitu beliau mahu melihat supaya rakyat di kawasannya dapat pembelaan sepenuhnya, sebaiknya menerusi apa itu bajet ataupun peruntukan yang dapat diberikan oleh kerajaan. Jadi saya memuji kepada beliau, kerana sanggup ambil segala risiko, sanggup diberikan tomahan ke, akan macam-macam lah dia akan hadapi, apabila dia mengambil keputusan ini. Pastinya macam-macam dia akan hadapilah. Tapi dia tetap mengambil keputusan untuk sedia untuk apapun yang tindakan yang dikenakan padanya supaya rakyat di tempat dia menjadi MP dapat terbela. Tahniah diucapkan. Jadi confirm bahawa apa yang Zahid Hamidi buat nyatakan ini telah menutup segala alasan yang diberikan oleh Hamzah Zainuddin. Segala alasan yang diberikan oleh Hamzah Zainuddin ditutup penuh rapat 100% oleh kenyataan daripada Zahid Hamidi, yaitu dia kata tiada pertemuan panggilan telefon di antara Perdana Menteri dan MP Kuala Kangsar. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Setelah
ahli parlimen daripada Kuala Kangsar memberikan sokongan secara rasmi kepada Perdana Menteri. Persoalan seterusnya adalah, adakah beliau masih lagi kekal sebagai ahli parlimen? Adakah beliau secara automatik akan gugur menurut Akta Lompat Parti? Jadi ini kata penganalisis-penganalisis politik. Iskandar Zulkarnain kekal sebagai ahli parlimen, itu kata penganalisis politik. Keputusan Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid untuk menyokong kepimpinan Perdana Menteri tidak akan memberi sebarang implikasi terhadap kedudukannya sebagai ahli parlimen Kuala Kangsar. Itu kerana tindakan Wakil Rakyat Perikatan Nasional PN itu tidak bercanggah dengan keputusan peruntukan di dalam Akta Perlembagaan Pindaan Nombor 3 Tahun 2022, Akta A1663 yang melarang ahli Dewan Rakyat bertukar parti. Ini bukan bertukar parti. Ini disahkan sendiri oleh ahli Majlis Profesor Negara. Orang-orang bijak ni, jangan persoalkan lagi lah. Untuk kluster politik, governance dan undang-undang, yaitu Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud berkata, tindakan itu mempamerkan kebebasan ahli parlimen membuat pilihan berdasarkan keputusan sendiri. Beliau berkata ia antara lain akan menjadi duluan bagi ahli parlimen pembangkang lain untuk menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri atas alasan mendahulukan kepentingan dan keperluan rakyat di kawasan masing-masing. Bagaimanapun, katanya, tindakan Iskandar Zulkarnain itu akan menimbulkan persoalan berhubung kesetiaannya terhadap parti yang diwakili beliau. Jadi ada dua perspektif dalam Akta A1633, yaitu dipecat atau menyertai parti lain, yang akan menentukan kedudukan ahli parlimen sama ada perlu mengosongkan kerusi masing-masing atau sebaliknya. Namun dalam perspektif Iskandar Zulkarnain, beliau tidak perlu mengosongkan kerusi kerana hanya menyatakan sokongan tanpa menyertai parti atau melanggar apa-apa peruntukan lain, katanya kepada BH hari ini. Semalam Iskandar Zulkarnain secara rasmi mengumumkan keputusannya untuk menyokong kerajaan perpaduan demi kebajikan pengundi di kawasannya. Bagaimanapun, ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu menegaskan tidak akan meninggalkan atau mengkhianati parti dalam apa-apa keadaan atas prinsip taat setia. Tanpa menolak kemungkinan risiko tindakan disiplin oleh parti, beliau dilapor berkata tidak sanggup melihat rakyat di kawasannya terus terbiar dan ketinggalan semata-mata kerana perbahalahan naratif politik. Pilihan raya umum ke-15 pada November tahun lalu menyaksikan beliau menang di Parlimen Kuala Kangsar dengan majoriti 3,566 undi. Beliau meraih 14,380 undi mengatasi calon daripada Barisan Nasional, iaitu Datuk Maslin Syam Razman yang menerima 10,814 undi, Dr. Ahmad Tirmizi Ramli daripada Pakatan Harapan sebanyak 10,356 undi, dan calon daripada GTA Dr. Yusmalia Muhammad Yusof 204 undi sahaja. Ditanya aspek tindakannya kepada Bersatu, Nik Ahmad Kamal berkata Iskandar Zulkarnain berkemungkinan akan dirujuk ke jawatan kuasa disiplin sebelum sebarang tindakan lanjut diputuskan parti berkenaan. Beliau juga tidak menolak kemungkinan Bersatu berada dalam keadaan dilema sekarang ini, sama ada mahu memecat Iskandar Zulkarnain atau sebaliknya susulan tindakannya itu.
Katanya terpulang kepada bersatu untuk menentukan bentuk tindakan yang akan diambil kerana mereka akan hilang satu sokongan di Dewan Rakyat jika memecat Iskandar Zulkarnain. Namun beliau mungkin menjadi duri dalam daging sekiranya bersatu tidak memecat beliau, katanya lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.